Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, hari ini kita akan bincang topik tentang bahan buangan. Okey, apa itu bahan buangan yang kita akan bincang pada hari ini. Okey, baik. Bahan buangan ia merujuk bahan yang tidak diperlukan. Ni, tidak diperlukan dan juga tidak mahu disimpan. Maksudnya barang-barang yang ataupun bahan ataupun apa segala objek yang kita tak mahu dan kita tak mahu simpan itu disebut bahan buat bahan buangan uh, banyaklah bahan buangan tu contoh dia besi kaca logam tin minuman itu semua adalah bahan buangan sisa makanan asap rokok asap kereta itu adalah bahan buangan Baik So ini contoh lah Yang kalau kita lihat Contoh tong-tong uh, yang kita guna Contoh warna biru Sampah Warna coklat uh, Kaca Ada juga tak ada besi apa, Logam Dan yang seterusnya Plastik uh, So mungkin kaca sekarang dah kurang Jadi banyak logam Contoh tin minuman Apa semua tu Kita termasuk dalam dekat sini hmm. ya, Ada juga jenis tu sampah yang macam ni ha, Kamu lihat boleh nampak kat situ okay. <coughs> Contoh organik, anorganik Dan B3 tu lebih kepada bahan-bahan elektrik lah Bahan-bahan keperluan yang elektrik bagai semua tu Okay, baik <coughs> So, ini kategori bahan buangan yang kamu kena ingat Yang pertama, plastik yang diperbuat daripada plastik Macam-macam Okey, payo plastik sampah plastik daripada pasar bungkusan macam-macam okey logam ni logam contoh tin minuman tin sardin a uh, kereta yang dah rosak ataupun dah tersadai pastikan yang lama yang dah reput yang tak guna langsung dah patah semua uh, mungkin pensil tekan okey mechanical pencil yang diperbuat daripada besi ada uh, mungkin lagi apa uh, dawai uh, Telefon pun tak masuk dalam logam juga Boleh cakap dalam telefon juga Ada jugalah Sebab telefon ada dua Dia ada satu sisi Satu lagi ni Nanti kita akan bincang Okey Kaca Macam botol kaca Botol kicap Semua tu Okey Kertas Macam suatu lama Majalah lama Tisu Tisu dapur di semua ke uh, macam macam lah kertas semua tu okey khususnya sisa makanan okey hasil daripada makanan yang kita makan semua hancur semua dah okey hmm, macam sayur yang dah rosak itu semua termasuk dalam sistem makanan kemudian bahan kumuh dan tinja itu juga adalah bahan buangan aa uh, hasil kalau kita apa bahan buangan daripada binatang tinja binatang Uh, bahan kumuh, binatang, haiwan, manusia semua tu adalah bahan buangan yang tidak diperlukan. Kita sebut dia bahan buangan kalau tak diuruskan dengan baik. <tuh> Dan juga sisa toksik. Nah, sisa toksik ni merujuk kepada asap kereta itu adalah sisa toksik. Bahan buangan yang diperbuat dibuang daripada kilang, cair apa cair tercair yang dibuang daripada kilang adalah sisa toksik. Hmm. Begitu juga dengan bahan kimia dalam Uh, bateri tu pun adalah sisa toksik hmm. ni nak cerita zaman uh, di Jepun uh, dia buang merkuri ataupun raksa dibuang ke dalam lautan Okey, raksa Raksa tu adalah satu logam yang dalam bentuk macam cair Pada suhu bilik ha, uh, Dia dalam termometer Sebab dia adalah bahan beracun Okey, Dia sangat sangat bahaya lah Dia boleh meresap dalam So bila dibuang dalam lautan, ikan-ikan makan dan ikan-ikan tu dimakan oleh belak barusya. So apa jadi? Satu masa tu ramai di jepun tu ramai yang cacat disebabkan tu pembuangan ataupun tidak ada pengurusan yang baik dalam buang-buangan uh, mikauri. Uh, dalam ni, sitosik ni, sitosik termasuk sitosik. Bateri tu ada sitosik. Bateri kalau buang sesuka hati. Yang mana kalau kamu lihat dalam tulisan tu ada tulis Mercury Terdapat Mercury, biasanya bateri bateri charge ada Mercury ha, Rechargeable biasanya ada Mercury ha. Kalau yang biasa ada no Mercury, dah tulis 0.0% Mercury ha. Kalau yang lain, dia akan ada, apa, ada tulis Mercury ha. So hati-hati ada bahan-bahan ni yang dalam tutup dalam phone, telefon, telefon Memang dia ada bahan-bahan tertentu ha, Bahan kimia lah So sebab tu tak boleh buang sesuka hati Talib pun ni Handphone-handphone ni Dia ada bahan dalam tu bahan yang bahaya Yang boleh menyebabkan Masalah kesihatan akan datang ha, Hari kita lambakan tu banyak tu okey? <tuh> okey. So ini kategori dia So kita masuk Daripada sini ni Ni Yang semua yang saya ceritakan ini ada yang boleh di hancur ataupun di degradation lah maksudnya dia boleh dihancurkan lah ataupun bas lah dia boleh dihancurkan ataupun tidak boleh dihancurkan oleh mikroorganisma Okey, nah, so apa itu dan istilah saint apa dia sebut dia dia perkataan dia terbiodegradasi dan kedua tidak terbiodegradasikan ha, ada dua sahaja terbiodegradasikan boleh direpotkan direpotkan oleh mikroorganisma apa-apa pun makronisma Itu fungsi dia makronisma Kita dah belajar kan Sebelum ni makronisma itu ada beberapa uh, Contoh apa uh, Bakteria kat sini Mungkin bakteria Bukan virus kita tak tahu Mungkin Fungi hmm. Okey uh, Jadi Makronisma ini Akan hancurkan ataupun akan reputkan Bahan-bahan itu Supaya menjadi nutrien pada tanah Dalam tanah Uh, boleh digunakan untuk yang lain. Hmm. Okey, antara yang boleh terbiodegradasi. Yang pertama, kertas. Yang kedua, sisa makanan. Yang ketiga, bahan kumuh dan tinja. So, tiga ini sahaja yang boleh di uh, yang boleh di terbayu uh, terbiodegradasikan. Yang lain tidak terboleh tidak terbiodegradasikan. So maksudnya kat sini kalau kita lihat dunia kita ataupun bumi kita Yang paling banyak uh, Bahan-bahan yang dihasilkan adalah Plastik Plastik yang paling banyak dihasilkan So, lihat Plastik tidak terbiodegasi kan? Tak boleh direpotkan oleh makronisma Jadi, dia tidak akan hancur Bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun, berpuluh tahun Beribu-ribu tahun Mungkin Tidak akan dihancurkan dan dia memberi kesan sangat teruk kepada alam sekitar okay. Ha, kalau saya dah memang confirm lah Boleh ni okay. Jadi tidak terbiodegradasikan Tidak boleh direpotkan oleh mikroorganisma Ha ni dia Ini kamu kena ingat Manakala terbiodegradasikan Direpotkan oleh mikroorganisma. Nah, itu yang kamu kena ingat. Hmm, kata kunci dia. Terbiodegradasikan bahan terba, bahan buangan terbiodegradasi ialah bahan yang boleh direpotkan oleh mikroorganisma. Manakala bahan buangan tidak terbiodegradasikan bahan yang tidak boleh direpotkan oleh mikroorganisma. Apa-apa juga perkataan dia adalah mikroorganisma sama ada reput ataupun tidak reput. Itu kata kunci dia. Okey, baik. <coughs> So, benda ni atau bahan buangan ini memberi kesan sangat teruk kepada alam sekitar ataupun bumi kita sebenarnya. Okey, yang pertama dia memberi pencemaran. Udah pencemaran lah. Sama ada udara, air, tanah pun sama juga. Hmm. Okey. Yang kedua masalah kesihatan. Kalau dah banyak sangat bahan toksik yang dibuang, lama-lama dia akan menyebabkan macam-macam kisah tak masalah mungkin boleh menyebabkan kematian boleh menyebabkan kanser ha. seterusnya banjir ha, bila dah lock ataupun yelah sampah dia bukan boleh mengalirkan air macam tu sampah bot apa plastik kalau dah banyak sangat dia block satu saluran lama-lama akan naiklah air air yang nak keluar banyak tapi yang boleh keluar tu sikit je yang masuk dan maksudnya nak pindah tempat lain banyak hmm. dia macam ni lah contoh dia nanti saya tunjukkan contoh ke okay. Contohlah banjir ni kan ni saluran air ok ni saluran air ni kawasan tempat dia ni saluran air kalau ada plastik banyak kat sini penuh kat sini air yang hujan akan naik lama-lama apa berlaku air yang keluar sikit-sikit je lama-lama dia akan naik-naik-naik sebab tu jadi banjir sumbat. Itu dia dia, banjir berlaku. Hmm. Jumlah yang banyak, air yang banyak yang uh, ni turun. Tapi yang nak keluar tu sikit je keluarkan, yang boleh keluarkan. Sebab kan kena blok dengan sampah-sampah ni. Daun semua tu sebab tu kalau kalian lihat apa, kenapa perlunya kita kena bersihkan daun-daun semua tu? Tujuannya ni lah dia. Dia blok. Hmm, kalau kamu lihat di sekolah kita Di sekolah SK Bandar Anggerik di, uh, di kawasan longkang besar Dekat padang bawah tu Kamu boleh kamu turun Kamu akan nampak Sampah Apa daun-daun Berkumpul dekat kawasan tu uh, So kesan dia Kalau hujan Katakanlah hujan dalam sebulan Apa yang berlaku Banjir tu padang Boleh banjir Sebab Inilah dia Ha, tidak ada pengurusan yang baik Sampah tu akan kumpul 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 Air tak boleh lalu Sikit je ha. So berhati-hati Banjir tu berlaku kadang-kadang Bukan sebab Ni kadang Tangan-tangan manusia Dah kalau tak ada lah beritahu kan ha, Hancurnya bumi ni bukan sebab Ni Tapi adalah tangan-tangan manusia itu sendiri Okey, baik Kita lihat satu-satu Pembaziran tenaga macam mana nak proses balik nak guna balik nanti saya akan ceritakan sedikit. Jadi satu satu. Okey, kita lihat pencemaran. Kalau lihat ni gambar rajah yang saya saya berikan ni. Ni. Di kawasan perindustrian nampak asap keluar. Asap lori semua tu. Ini sisa toksik. Asap ni kira sisa toksik. Kita tak tahu apa kandungan dalam asap tu. Hmm. Mungkin bahan yang kita tak, uh, tak tahu Berapa bahan dalam tu yang bahaya Kita pun sedut sedap je ha, Dan last Apa jadi? Mungkin kena kanser. Mungkin ada masalah Apa kesihatan nanti akan berlaku So jadi pencemaran lah Jadi pencemaran udara Ni pencemaran air Nampak ni Kalau lihat ni gambar ni hitam, -hitam je ni Saya gambar muka tak jelas lah Tapi kawasan ni jadi hitam Sebab Sisa toksik yang dikeluarkan Dalam bentuk cecair Ha, yang ini. Nampak? Ini saya ambil ini di Malaysia kalau tak silap saya. Ha. Yang berlaku di Pahang kalau tak silap saya. Uh, tahun apa di Lainas. Ha. Okey. Warna jingga dia semua. Hmm. sebab dia buat perlombongan tanah uh, apa tu? Rare. Tanah rare itulah. Ha. Ya. Ada sesengat tempat tak diurus dengan baik So jadilah merah macam ni Kesan dia pada pokok ni Bila pokok tu banyak sangat abu atas Jadi macam mana dia nak buat proses fotosintesis Alah dia mati pokok Dan manusia pula bila sedut-sedut-sedut Lama-lama ada masalah kesihatan pula So ini jadi pencemaran lah Ini pencemaran Okay Side effect dia Okay Ini Nampak pencemaran air Banyak sangat botol-botol Hmm, kalau di negara-negara Belum maju kan ha. Maksudnya yang bangun Yang belum bangun lagi Negara dunia ketiga ha. Lihat macam mana sampah-sampah ni banyak Sebab tiada pengurusan yang betul Dia boleh menyebabkan pencemaran air Air Udara Dan mungkin tanah pun boleh jadi hmm. Okay. Yang kedua masalah kesihatan. Saya dah cerita tadi dah. Zain. Nah ini saya jadi ambil krisis pencemaran toksik di Sungai Kim Kim. Ha, ini yang terbaru tu, kan? Ha, yang ada menyebabkan beberapa sekolah terpaksa tutup. Itu kesan dia. Ha, dan ada yang beberapa pensan sebab terhidu bau dia. Dan ada juga yang meninggal dunia disebabkan pencemaran air itu sendiri. Dan jadi juga masalah kesihatan. Ada yang sesak nafas. Itu masalah-masalah kesihatan. Ha, macam saya cerita tadi di Jepun juga. Itu adalah masalah kesihatan yang boleh wujud. Okey? Seterusnya, banjir. Ha, saya dah cerita tadi sedikit tentang banjir. Kalau dah macam ni punya sampah dia. Macam ni punya sampah dia dah campur dengan kayu bagai semua. Ni dah campur ni. Agak-agak boleh ke jalan air tu elok? Tak. Tak boleh. So, dia boleh menyebabkan banjir. Jadi tolong urus betul-betul sampah-sampah yang kita dapat yang kita hasilkan kita buang balik Okey. Macam contoh tinja-tinja semua tu ataupun tinja binatang, tinja manusia perlu diuruskan dengan betul. Nah, macam mana penyakit uh, kolera ke saya tengok saya orang kolera ke. Uh, di negara Afrika kolera saya tengoklah apa penyakit tu. Sebab tak diuruskan tinja tu dengan betul. Nah, kalau salah apa saya minta maaf. Saya tengok ada satu penyakit apa di di Afrika. Tinja tidak diuruskan dengan betul. Ini lebih kepada cerita pasal ni lah masalah kesihatan. Ah, dia buang tinja itu buang uh, bahan buangan dia sisa tu apa uh, buang kumuh dan juga tinja di sungai. Sebab dia tak buat tandas. Dia buang kat situ je Pik, Berak kat situ ke Buah tinja kat situ So Apa yang berlaku Orang yang lain akan ambil air tu Lepas tu dia masak Dia masak makanan semua Lama kelamaan tempat itu semua Ada sakit masalah semua Cerit berit muntah semua bagai Itu kesan dia Tidak menguruskan dengan betul Bahan buangan ni Nampak simple kan Tapi kesan dia banyak So, kena amalkan kebersihan okey? Dan kena uruskan bahan buangan itu dengan baik Sebab itu kita Alhamdulillah di Malaysia Kita ada apa tu Yang menguruskan bahan buangan uh, Bahan kumuh dan juga tinja ni kan uh, uh sendok, dia bagai semua tu Dan diproses balik Lepas tu kemudian baru dibuang ke dalam uh, baru dialirkan ke dalam sungai semua Perlu diproses dahulu Kalau buang macam tu saja Akan tambah penyakit lain pula nanti Okay baik So, pemaziran tenaga ha, Pemaziran tenaga memang saya tak ada gambar Okay pemaziran tenaga ni lebih macam ni uh, Contoh kita nak buat hasilkan Plastik Ataupun ha, Plastik lah senang Ok Kalau plastik itu kita boleh guna semula dia akan mengurangkan kos balik uh, kos nak pembuatan dia tu Okay jadi tak banyak benda kalau tu kena cari petroleum tu kena ada proses masuk ke satu chemical so nak buat balik sama juga dengan plastik atau ah, sorry uh, kertas kertas sedia maklum dia perbuat daripada pokok perlu tebang pokok yang banyak untuk menghasilkan uh, kertas dan mungkin saya tahu sekarang ni pun ada... Ada satu tempat semua kan Memang dia dah buat satu tempat... Tapi untuk tanam pokok tu... Perlukan... Pembalakan... Ataupun... Uh, pembukaan kawasan... Jadi... Bila nak tebang... Lepas tu nak ni... Proses dia sangat besar banyak... Nak tebang tu nak proses... Penggunaan tenaga tu sangat banyak... Jadi kalau kita recycle balik... Ataupun... Uh, reduce balik benda-benda tu mungkin dia akan mengurangkan kos dia sama juga plastik-plastik yang tu kalau kita recycle balik ataupun reduce penggunaan plastik jadi tak ada masalah untuk kos kepada penyelenggaraan contoh kalau dah banjir ataupun sungai itu dah banyak sampah perlu ada orang nak uruskan perlu ada latihan syarikat semua bagai semua itu maksud dia pembaziran tenaga kat situ jadi kita nak kurangkan pembaziran tenaga. Uh, jadi perlu, banyak tenaga diperlukan untuk menguruskan bahan buangan ni. Kalau kita uruskan dengan baik, insyaAllah tenaga akan dikurangkan. Penggunaan tenaga tu akan dikurangkan. Okey? Baik. So, untuk semua ni, dia ada satu pengurusan yang baik. Uh, bukannya main ni, pengurusan yang baik. Yang pertama, dia mesti terancang. Dia tak boleh main... Uh, main oh uh, kejap nak tukar ni kejap ni tak tukar perlu ada terancang ha uh, contoh tempat kita rancang okey uh, buang sampah mesti di sini ha. Uh, tapi kadang-kadang kita pun tengoklah manusia kan tu, tu, jangan buang sampah di sini tapi kat situlah dibuang sampahnya perlu ada tempat-tempat tertentu kalau tidak nanti dia akan merosakkan alam sekitar lah okey tu, ya yang kamu lihat tempat tu sampah ada tempat sahaja ada takkan campur-campur tempat lain Uh, Okey, pihak berkuasa tempatan. So maksudnya apa pihak berkuasa tempatan ni? Kuat kuasa undang-undang, uh, buat program kesedaran. Uh, itu maksud dia. Okey. So bambangan bahan buangan diasingkan mengikut jenis. Ah uh, ini kita lah sendiri kena uruskan. Kalau boleh kat rumah tu dah ada sampah, sampah. Uh, ini ni Bila buang sampah kita letak dah siap, -siap dah dalam plastik. Uh, ah di Selangor dah mula start apa asingkan bahan-bahan uh, buangan di asing mengikut jenis. Uh, yang mana boleh recycle kita asingkan. Yang mana tak boleh recycle uh, kita buat uh, apa masuk satu plastik yang lain pula. Sebab tu kalau kamu lihat luar-luar lori -luar sampah uh, biasanya dia orang ambil sampah dia akan buka dulu dia akan tengok. Kalau ada plastik lah setengah dia campurkan dia akan plastik dia akan ambil dia, dia asingkan. Uh, kalau kertas dia asingkan kotak-kotak disenkan, botol-botol dia akan diasingkan siap-siap. Ha, benda yang boleh di-recycle balik. Ah. Ha, Okey, contoh kertas ataupun kotak, uh, tin minuman, plastik, botol plastik, ah ha, tu boleh recycle balik. Sekarang ni ya, alhamdulillah lah boleh recycle balik. Okey, baik, seterusnya amalan, amalan kita sendirilah. Ah, ha, tingkah laku kita. Nak tak nak je contoh buang sampah merata-rata. Besi semua kan Contoh tin minuman Kita minum-minum kita buang macam tu je Dekat kawasan apa uh, Yalah kat padang ke kat mana-mana Kita buang macam tu saja Adakah dia terbiodegrasi? Tidak Dia tidak terbiodegrasi Dia bukan terbiodegrasi Dia tidak terbiodegrasi Dia akan hancur dengan sendiri Dia tidak akan hancur dengan sendirinya Dan yang sekali adalah